Isteri tak marah ke? Ya Allah, sebab dengar cerita untuk buat bilik game tu saja RM20,000 habis kan? Ya, bilik gaming ball. Sebagai seorang ketua keluarga, kita minta izin isteri dulu lah. Mula-mula tu gaming ni dekat Malaysia ni belum mendapat tempat yang betul-betul di hati orang lah. Maknanya orang belum betul-betul aware dengan benda ni lah. Syira dia tak tahu, so saya kena explain, beritahu I boleh apa, I nak apa, apa ni, generate income dari sini. Dia cakap, boleh ke main game? Kenapa you main game orang nak tengok? Kan? Kenapa orang yang tengok tu dia tak main game sendiri? Ha, betul? Ha, betul. Lepas tu I cakap lah, kenapa orang pergi tengok orang main bola? Kenapa dia tak turun pandang main bola? Maksudnya macam, baik. Nampak? Kita bangun sabar-sabar. Gitu je, ayat je.